السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Segala puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan sekalian alam. Selawat serta salam atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah kita bertemu pada hari ini dalam page PQDM dibawakan oleh PKJD PQDM untuk menyambung bicara kita dalam Mukhtasar Syu'abul Iman lil Imamil Baihaqi iaitu yaitulah dalam terjemahan bahasa Melayunya 77 cabang iman menurut Al-Quran dan juga hadis. Yang mana cabang-cabang keimanan ini Uh, merupakan jalan-jalan untuk seorang mukmin meninggikan darjat keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita sebagai orang Islam berpegang pada manhaj ahli sunnah wal jamaah kita tahu bahawa iman itu bertambah dan berkurang jadi nak bertambah dengan apa bertambah dengan ketaatan dia berkurang dengan kemaksiatan. Jadi penting untuk kita tahu jalan-jalan yang meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah sebahagian ulama berusaha untuk mengumpulkan cabang-cabang keimanan ini. Jadi pada hari ini kita akan sambung pada cabang iman yang ke-26. Cabang iman yang ke-26 Iaitulah dalam bab jihad fi sabilillah. Jihad ni merupakan antara cabang iman yang besar, yang agung. Allah Subhanahu wa taala sendiri berfirman, "Wajahidu fillahi jihadih." Dan berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan sebenar-benar jihad. Allah Taala kata macam tu dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman yujahidu nafi sabilillahi wala yakhafuna lauma laim dan mereka berjuang yakni mereka berjuang pada jalan Allah dan mereka tidak takut celaan orang yang mencela ini adalah pujian Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman dan berjihad okey dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman qatilul ladzina yalunakum minal kufari walyajidu fiikum ghilzah bermaksud perangilah orang kafir musyrik yang berdekatan dengan kamu dan biarlah mereka merasai sikap kekerasan yang ada pada kamu. Yang tegas ha, pada apa yang kita nak bawa dari sudut agama ini. Jadi tiga ayat Quran ini Namun dan yang keempat firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhan nabi harridil mu'minina 'alal qital. Wahai nabi galakkanlah orang yang beriman itu untuk berperang. Okey. Galakkanlah orang yang beriman itu untuk berperang. Itu ayat-ayat Quran yang memberi galakan kepada kita untuk berjihad fi sabilillah. Jadi siapa yang berjihad fi sabilillah maka dia telah melakukan salah satu daripada cabang iman. Adapun dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa jihad ini antara sebaik-baik amalan. Okey. Di mana hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu dalam sahihain suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali afdal? قال الإيمان بالله ورسوله فقيل ثم ماذا ثم قال الجهاد في سبيل الله ثم قيل, قيل ثم ماذا قال حج النبرور رسول الله صلى الله عليه وسلم لتناه ما نك عملاً paling utama baginda menjawab beriman kepada الله ورسوله Kemudian baginda ditanya lagi setelah itu apa? Baginda jawab jihad fi sabilillah. Kemudian setelah itu apa? Baginda menjawab haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Okay? Dan hadis Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu dalam Sahih Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda: "La tahtamannau liqa al adu wasallallah al afiyah jangan berharap bertemu dengan musuh dan mohonkanlah kesejahteraan kepada Allah fa ida laqitumuhum apabila kamu bertemu dengan mereka fasbiru sabarlah wa'lamu an al jannata tahta zilal as suyuf ketahuilah bahawa syurga itu di bawah bayangan pedang annal jannata tahta zilalis suyuf. Baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Huraian kita kepada bab jihad fi sabilillah setelah daripada kita baca ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang berkaitan dengan perkara tersebut. Okey. Sememangnya jihad ni antara perkara yang paling afdal untuk seseorang itu mendekatkan diri kepada Allah dan berlumba-lumba mencarikan mencari pahala dan ganjaran yang besar jihad ni okay. sehingga eh jihad yang paling utama ialah jihad berperang dengan orang-orang yang musyrikin orang kafir untuk mengangkat agama Allah Subhanahu wa taala menjadi agama yang tertinggi. Ha. Jihad untuk meningkat agama Allah menjadi yang tertinggi. Jadi maksud daripada jihad ni tu Li'ilai kalimat Allah untuk meninggikan kalimah Allah. Kerana itu Ibnu qayyim menyebut jenis jihad ni eh, semua orang kena buat sama ada dengan hati atau dengan lisan atau dengan harta kerana menjadi kewajipan bagi seorang muslim untuk meninggikan agama dia lebih daripada selain daripadanya di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah Allah taala perintahkan supaya berjihad dengan hartamu dengan nyawamu fi sabilillah. Okey. <coughs> Sehingga itu uh, uh, a Islam Ibnu Taimiyah pernah menyatakan jihad ni ada yang dengan tangan. Tapi ada juga yang dengan hati dan ada juga dengan dakwah, ada juga dengan hujah, ada juga dengan pemikiran, ada juga dengan uh, pentadbiran ada juga dengan apa tu jihad apa, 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 penghasilan as-sinaah melakukan mengeluarkan senjata mengeluarkan apa tu kenderaan perang dan sebagainya banyak skop jihad ni maknanya berjuang untuk meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala jadi kalau kita ni di zaman kita pada senjata ni bukan semua tempat dah ada lah kita pun tak minta agar berlaku perang pak kita. Tapi untuk mengangkat agama Allah menjadi yang tertinggi, kita juga kena berjihad dengan pena kita, dengan ucapan kita. Eh? Contohnya ada sekarang ni ajaran-ajaran sesat nak dimunculkan kembali. Maka kita berjuang meninggikan agama Allah mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lidah kita, dengan tangan kita bagi yang mampu, dengan pena kita. Ini juga termasuk daripada jenis jenis jihad kerana maksud daripada semua ni ialah meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala. Okey. Meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan jihad ni juga disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai perniagaan yang menguntungkan. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Saf, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Wahai orang-orang yang beriman, hendakkah aku tunjukkan kepada kamu perniagaan yang boleh menyelamatkan kamu dari azab yang pedih. Apa dia itu? Ni, eh? tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidu na fisabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun kamu beriman kepada Allah dan rasulnya kamu berjihad pada jalan Allah dengan harta kamu dengan nyawa kamu dan itulah lebih baik bagi kamu seandainya kamu mengetahui jadi Allah Taala menyebutkan jihad salah satu daripada perniagaan yang boleh menyelamatkan seseorang itu daripada api neraka daripada azab yang yang pedih. Baik. Jadi antara kelebihan jihad antara kelebihan jihad. Pertama kita sebutkan tadi dia antara amalan yang terbaik dalam Islam setelah daripada iman kepada Allah dan Rasul seperti mana hadis yang kita bacakan tadi. Yang kedua, Allah memberi jaminan bahawa Allah akan tolong orang yang berjihad fi sabilillah. Mana kalau orang tu buat kerja kerana Allah, kerja dia tujuan untuk meninggikan agama Allah, insya-Allah yang akan bantu dia adalah Allah. Sebaliknya orang yang berjuang untuk menjatuhkan agama Allah, dia tidak akan dapat bantuan dari Allah Allah Taala kata kepada orang kafir in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Kalau kamu sakit, mereka pun sakit juga. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Tapi sebenarnya kamu memiliki Allah. Kamu mengharapkan Allah dan mereka tidak ada harapan kepada Allah. Ni kalau mereka harap kepada Tuhan-Tuhan mereka, Tuhan mereka tak boleh nak bantu mereka sedikit pun. Jadi dua kelebihan orang berjihad fi sabilillah senantiasa berada dalam pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tiga golongan orang yang mana Allah akan bantu mereka. Yang pertama orang berjihad fi sabilillah, yang kedua orang yang hamba yang nak memerdekakan dirinya dan yang ketiga ialah orang yang berkahwin nak me Uh, yuridul afaf ini makna menjaga kehormatan diri. Kalau dia kahwin, dia nak kahwin untuk menjaga kehormatan diri dia, insya-Allah Allah bantu dia. Ha. Kalau dia nak kahwin sebab lain, tu lain cerita. Tapi kalau dia nak bantu nak menjaga kehormatan diri, nak ada dalam diri dia sifat iffah. Iffah ni tak nak buat benda haram. Aku kalau tak kahwin yang dibuat benda-benda haram. Jadi kena kahwin supaya tak terjebak dengan benda-benda haram nak tutup pandangan nak tutup apa tu nafsu syahwat tak nak buat terlibat dengan benda haram maka dia pun niat untuk kahwin kerana Allah Allah taala akan bantu dia tiga kumpulan ni disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah akan bantu salah satunya yang pertama adalah jihad kelebihan yang ketiga jihad ni juga dia merupakan puncak zarwatusanami din kemuncak agama ha di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepala urusan Islam, kepala segala urusan ni, asas segala urusan adalah Islam. Tiang dia salat dan puncak dia adalah jihad. Ha. Okey, yang seterusnya. Okey, orang yang pergi berjihad fi sabilillah, pergi dan pulang, dia mendapat ganjaran yang lebih baik daripada dunia dan seisinya. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sebut bahawa maudiu sawti ahadikum min al jannah Sorry Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ribatu yaumin fi sabilillah khairun min ad dunya wa ma fiha. Ah orang yang keluar berjihad fi sabilillah dia mendapat satu hari lebih baik daripada dia mendapat dunia dan seisinya. Antara yang lain juga darjat mereka tinggi di dalam syurga. Ha, darjat mereka tinggi di dalam syurga sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, okay, eh, "Ma ahadun yadkhulul jannata yuhibbu an yarji'a ila dunya wa lahu ma 'alal ardi minan syai, minan syai, min shay'in illa asy yatamanna an yarji'a ila ad-dunya fayuqtal 10 marrat lima yara min al-karama hadis riwayat bukhari dan muslim nabi kata apa tidak ada seorang pun yang masuk syurga dah dia nak kembali semula ke dunia nak kembali kepada apa yang dia miliki di dunia tak ada seorang pun ahli syurga bila dia masuk syurga dia nak balik semula ke dunia nak ambil nak mengecap nikmat dunia tak ada Kecuali orang yang mati syahid ha. Orang mati syahid ni nak dapat syahid kena jihad lah Kecuali orang mati syahid Dia bercita-cita nak kembali ke dunia Sehingga dibunuh 10 kali lagi Kerana melihat mulianya orang yang mati syahid Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Okay Dan ruh orang-orang yang mati syahid ni Akan berterbangan di dalam syurga sehinggalah pada hari kebangkitan. Dan ini menunjukkan bahawa kelebihan orang yang berjihad fi sabilillah. Okey. Orang yang berjihad fi sabilillah. Dan orang yang berjihad fi sabilillah ha, dia mendapat pahala seperti orang yang solat dan berpuasa. Dia perang tu dapat pahala seperti solat dan puasa. Ya. Okay. Ha. Ah. Nabi saw. alaihi sebut dalam hadis riwayat Al Imam Al Bukhari dan juga Muslim matalul mujahidi fi sabilillah kama saimil qaimil qaniti biayatillah. Orang yang berjihad fi sabilillah ni seperti orang yang solat, puasa yang tegak, so, berdiri ah ha? kerana dengan ayat-ayat Allah la yafturu min siyamin wala salatin tidak terputus pahala salat pahala puasa sehinggalah dia balik ke tanah air dia semula besarnya fadilat orang yang berjihad fi sabilillah jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita doalah kepada Allah agar Allah beri kepada kita kemuliaan berjihad fi sabilillah Dak berjihad fi sabilillah dengan senjata dah tak boleh dah zaman kita ni tak ada tempat kita bukan tak boleh tak ada di tempat kita ni ha, dan kita pun tak harap berlaku perang tempat kita. Cuma dalam konteks jihad yang lebih luas bila kita nak meninggikan agama Allah Subhanahu Wa Taala boleh jadi dalam bentuk kuasa, boleh jadi dalam bentuk panel dan boleh jadi dalam bentuk kata-kata boleh jadi dalam bentuk apa tu betul, tulisan atau paling paling kurang mereka nak bercita-cita dengan hati nak berjihad memperjuangkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. jadi ruang yang ada pada kita ni lah kita gunakan untuk berjihad. Jihad mana? Jihad harta, jihad ilmu, jihad uh, tazkirah, jihad dengan dakwah kita, jihad dakwah kita nak ajak orang kembali kepada agama Allah Subhanahu wa taala ya man qatala litakuna kalimatullah hiya alulya fa huwa fi sabilillah siapa yang berjuang semata-mata untuk menjadikan agama Allah kalimah Allah itu sebagai yang tertinggi maka dia berada pada jihad fi sabilillah okey ha, jadi sebab tu kita katakan dalam bab ni jihad yang luas tu masih lagi ada So kita berdoa lah kepada Allah agar kita diberi kekuatan untuk berjuang untuk agama kita. Ada setengah orang tu dia rela dicaci, dia rela dimaki, ditomah, dituduh macam-macam. Tak apalah biarlah orang nak tuduh apa pun kerana matlamat daripada kita ni nak suruh agama Allah yang sebenar, yang suci, yang murni seperti mana yang ada dalam Quran, seperti mana yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak agama yang suci murni ini Ha, tertegak dengan mulianya dan disanjung tinggi serta diamalkan oleh orang ha, jadi itulah kerja kita dan itu di saat itu mudah-mudahan dia menjadi jihad fi sabilillah ha, sebab agama ni kena agama ni Allah Taala pilih untuk orang bantu dia jadi kita minta Allah pilih kita lah untuk jadi orang yang bantu menegakkan agama Allah mengikut acuan al-Quran dan juga as-sunnah. Ha. Sebab di akhir zaman, makin akhir zaman, makin payah nak jaga agama. Orang datang kata, aku mimpi macam ni, macam ni lah. Tu oli tu macam ni, macam ni, macam ni lah. Akhir sekali, rosak habis agama dengan tokok tambah dia. Ada orang tanya masalah pun tu. Saya lok, saya luk tirai, tanya Nabi direct. Hei, tak jumpa lagi. Tadi saya baca dalam satu siaran ataupun post di Facebook tadi. Ada seorang share pada tahun 1930-an dulu berlaku pertembungan di kalangan apa tu ulama di Kelantan antara mufti masa tu dengan tok guru Haji Ni Abdullah di mana tok sultan Kelantan pada masa tu dia nak bela anjing jadi ditanya mufti ni dia, tanya tok guru Ni Abdullah ni Abdullah Abdullah ni dia kata boleh ya belanja anjing ada mazhab-mazhab Maliki mazhab Maliki membenarkan. Ya awak di mufti tak boleh mana boleh kita mazhab Syafi'i tak boleh belah anjing gini gini gini. Akhir sekali berlaku pertikaian perdebatan yang hebat. Wujudlah istilah kaum muda, kaum tua sebab hak ni nak ambil pandangan mazhab Maliki, hak ni nak kata dia mazhab Syafi'i. Sehingga sultan nak mendamaikan dua orang dua dua kamp ni kaum muda dengan kaum tua tu tak berjaya. Panggil muzakarah pun tak berjaya. Ha. Akhir sekali sultan tahu sultan buat apa? Sultan hantar surat suruh gitanya uh, apa lujnah fatwa Mesir kat Universiti Azhar tu hantar surat pergi tanya kat sana. Akhir sekali dia orang pun jawablah. Ha. Ha, jawabnya perekahnya kata boleh lah mengikut pandangan dalam mazhab uh, Maliki ni ha, dan uh, akhir sekali perkara tersebut Uh, sejuk sikit lah dengan begitu uh, Cuma tidaklah kata terlalu sejuk uh, Cuma nak ceritanya macam mana ulama dulu pun bila bertikai pendapat tu dia, Tak ada lah siapa kata nak no, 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 istilah selok, selok tirai, tanya Nabi Derek Ulama mana yang buat lagu tu tu uh, kita bimbang kalau dia selok-selok nampak orang lain lepas tu dia datangkan pendustaan-pendustaan terhadap agama yang tidak pernah diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. jadi itu sebenarnya perkara yang merosakkan agama. Jadi kita ni ambillah pendekatan macam Sultan Kelantan yang dulu tu. Bila ada masalah tak jumpa jalan sini sampai rujuk sampai kepada ulama di luar negara. Mufti-mufti di luar negara, orang yang mufti yang yang hebat ni eh? ah seperti di di, di Azhar kalau ikut dalam tu, kes, kes tu kita ada juga mufti di Kak Masjidil Haram ataupun di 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 Kuwait ada di Jordan ada di uh, mana lagi di Arab Saudi ada di mufti-mufti yang ilmu mereka masya-Allah ah, so gitulah kita nak jaga ketulinan agama ni bukan mudah nak jaga ketulinan agama ni kena ada para pejuang-pejuang yang mempertahankan dia, menjaga dan nak men nak men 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 meninggikan kedaulatan Islam, jadilah dia yang paling tinggi. Ya okay. sebab tu maka mereka dulu berjihad sungguh-sungguh dan mengharapkan pahala jihad fi okay. sabilillah. Ada seorang uh, a tu Ulama lah kita panggil dia ulama lah. memang ulama pun sungguh nama dia. Abdullah ibnul Mubarak. Ha. Abdullah ibnul Mubarak ni seorang yang alim tapi dia juga seorang yang mujahid fi sabilillah. Orang berjihad fi sabilillah. Dan dia telah menukilkan satu bait abiat syair. Ha. Yang menceritakan tentang betapa besarnya kelebihan jihad fi sabilillah ni. Dia telah menukilkan syair yang menunjukkan betapa besarnya eh Uh, jihad fi sabilillah ni. Ha, saya baca dia punya syair dia. Qala Abdullah Ibnul mubarak Dia ada nasyik ni. Dan ni dijadikan nasyik lah. Ya abidal haramaini lau absartana. La'alimta annaka fil ibadati tal'abu. Wahai ahli ibadat di dua tanah suci. Haa. Ya Ya'abidal haramaini lau abasartana ha, Banyaklah lagu boleh buat eh, Ada lagu panjang-panjang lagi Tapi kita tak naklah tarik panjang-panjang lah. Tapi nak ayatnya, nak sebut Wahai ahli ibadat di dua tanah haram Kata Abdullah ibn Mubarak. mubarak eh, Dia bagi kepada Fudail bin Iyad eh, Fudail bin Iyab Dia tulis bek ni kepada Fudail bin Iyad Dia kata apa? La'alimta annaka fil ibadati tal'abu Nasaya Kalau kamu tengok kami di medan jihad Kamu akan rasa kamu duduk tempat ibadat tu Dalam keadaan main-mainnya ha -ha. Kamu kalau kamu tengok kami berjihad Kamu akan rasa ibadatmu tu main-main Sebab beza jihad dengan ibadat ni tinggi, sangat tinggi jihad Lalu dia kata Mankana yakdibu qaddahu bidumuihi fanuhuruna bidima'ina tatakhaddabu Siapa yang membasahkan pipinya dengan air mata? ahli ibadat menangis. Basah pipi dengan air mata kerana takut kepada Allah. Dia kata apa? Siapa yang membasahkan pipinya dengan air mata, maka kami membasahkan leher kami dengan darah-darah. Ah فَنُحورُنا بِدِمائِنَا تَتَخَضَّبُ سَدَ لَهيرُ كَمِي دغن بِدَمَارَ دَارَ رِيحُ الْعَبِيرِ لَكُمْ وَنَحْنُ عَبِيرُنَا السَّنَابِكَ وَالْغُبَارِ الْأَطْيَبُ وَلَقَدْ رَهْجُ السَّنَابِكِ رَحْجُ السَّنَابِكِ وَالْغُبَارُ الْأَطْيَبُ ولقد أتانا من مقال نبينا قول صحيح صادق لا يكذب telah datang kepada kami daripada perkataan nabi kami eh? satu perkataan yang sahih yang benar tidak lagi didustakan apa dia la yastawi wa ghubaru اللَّهِ fi anfimriin wa نَارٍ narin talhabu tak akan sama iaitu tak akan bertemu debu kuda yang berjihad fi sabilillah pada hidung seseorang dengan asapnya api neraka. Mana orang yang pergi berjihad fi sabilillah dengan debu penuh di muka, maka muka yang penuh berdebu dengan fi pada jihad fi sabilillah tidak akan berkumpul debu jihad dengan api neraka. Ha. Nasbunnya ini adalah perkataan dia kata a janji Nabi sallallahu alaihi wasallam hadza kitabullah yantiquu binana hadza kitabullah yantiquu binana laysa ash-shahidu bimayyit la yukdhabu kitab Allah telah berkata-kata kepada kita tidaklah orang yang mati syahid itu mati dan itu bukanlah satu perkataan dusta Tengok. Itu adalah baik syair seorang yang mujahid fi sabilillah. Dia kata apa? Kalau setakat air mata membasahi pipi tu, kami ni darah membasahi leher. Luka dia ai darah yang termenitis, darah yang tumpah kerana jihad fi sabilillah sangat besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi kita ni kena ada rasa cita-cita nak mati syahid tu. Tapi bila nak berlaku Wallahu ta'ala alam Tak sampai lagi jihad dengan senjata Maka kita jihad dengan pena dan lisan kita Kita ajak orang mengagungkan Allah Kita ajak orang uh, mentauhidkan Allah Dan kita berjuang untuk meninggikan agama Allah Subhanahu wa ta'ala okay? Itu juga termasuk daripada jihad eh? Okay? Termasuk daripada jihad Baik, kita pergi kepada cabang iman yang ke seterusnya. Murabatah fi sabilillah. Ha. Murabatah fi sabilillah ni murabatah ni apa dia? Murabatah ni kembah jihad Murabatah adalah berkawal di sempadan negara umat Islam dari serangan musuh dari luar. Yang ini tentera yang berkawal pula disebut sebagai murabatah. Bila kita pergi jihad, kita pergi jihad ni nak menyebarkan Islam di luar daripada kawasan negara Islam. Okey, ataupun orang Islam orang kafir datang menyerang Islam. Maka kita pun berjihad panggil wajib semua sekali. Al-murabit ni pula orang yang kekal dalam keadaan jihad tu. Mana habis jihad pun dia tak balik. Dia menjaga sempadan. Eh? Tentera golongan-golongan tentera yang menjaga sempadan. Dia panggil al-murabit. Kalau tidak tentera pun orang yang minta aku nak pergi menjaga sempadan. Ha, dia orang ni dia jaga tu tujuan dia untuk menjaga keselamatan. Memang tak berlaku jihad. Jihad ni kalau berlaku perang kangkung-kangkung tu kita panggil jihad. Kalau tak berlaku jihad tengah berkawal tu kita panggil ribat. Ha ribat eh bersiap sedia bersiap sedia di sempadan kita sini sempadan negara Islam kalau tak ada uh, orang yang buat riba orang kafir tengok ah kita boleh serang ni eh. jadi bila dia tengok orang Islam jaga tu dia tak serang dia takut Pasal apa ni tanah kawasan sekitar jajahan orang Islam orang riba ni dekat apa depan sempadan tak ada duduk relax eh. nah dia pergi ke sempadan macam kita agak polis apa, -apa tentera yang jaga sempadan pergi duduk pas pos kawalan. Pos kawalan tu tuan-tuan. Dah. Pos kawalan tu kalau kita baca syarah dia nanti kita akan dapati pahala dia. Walaupun duduk sembang aja dekat pos tu, jangan benda lah jangan pergi minum arak buat situ sudahlah. Tapi duduk saja-saja aja. Dah. Sama seperti orang yang sedang beriktikaf. Nak tunggu semayang. Tak semayang lagi. Pergi, pergi duduk masjid, tunggu solat tak jihad lagi duduk di sempadan tunggu takut-takut ada orang nak serang maka dia sama seperti orang yang duduk berjihad juga sebab dia tunggu kalau ada orang serang kita jagalah ha, dia sama macam orang iktikaf di masjid tunggu waktu nak solat duduk je di masjid tak buat apa duduk je dapat pahala dah orang yang buat riba jaga sempadan ni tak berlaku perang pun tuan-tuan tak berlaku perang pun tapi kewujudan dia di situ tu menjadi asbab keselamatan orang yang di sebalik sempadan maka di sisi Allah Subhanahu wa taala mereka ini besar juga pahala dia dia panggil arribat ha Allah Subhanahu wa taala kata ya ayyuhalladzina amanusbiru ya ayyuhalladzina amanusbiru sabiru. ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون Wahai orang-orang yang beriman bersabarlah dan kuatkanlah kesabaran kamu dan bersedialah rabitu bersiap siagalah dan bertakwalah kepada Allah la'allakum tuflihun mudah-mudahan kamu berjaya Sehingga dalam hadis Sa'al bin Sa'id Sa'al Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi Semoga radiyallahu anhu dalam sahih Al-Bukhari Nabi SAW sebut Ribatu yaumin fi sabilillah, khairun minad dunya wa ma fiha Ribat sehari Yang ini berjaga sempada sehari Pada jalan Allah lebih baik daripada dunia dan segala isinya dan tempat cemeti milik salah seorang kamu di syurga lebih baik daripada dunia dan segala yang berada di atasnya. Jadi fokus kita pada ribatu yaumin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Bersiap siaga di sempadan satu hari ribat buat ribat satu hari je di pada jalan Allah itu pahala dia lebih baik daripada dunia dan seisinya. Murabatah dikira termasuk daripada jihad dan berperang. Sama seperti itikaf di masjid yang dikira sebagai solat Kerana murabit senantiasa berjaga menghadapi musuh seperti keadaan bersiap sedia untuk memeranginya. Untuk memeranginya. Jadi nampak tak? Kembar kepada jihad adalah ribat orang kata tentera kita tak ada kerja siapa yang kata tentera kita tak ada kerja tu eh ah sungguh lancang mulut dia ah. kita marah ni memang marahlah sebab tentera kita ni menggadaikan nyawa mengorbankan masa dan tenaga untuk jaga keselamatan kita kita hari ni boleh makan boleh minum boleh pergi solat boleh puasa aman negara kita Nah, no. Sebab apa? Sebab ada tentera yang menjaga sempadan kita. Jadi tentera ni, dia yang jaga ni dengan sebab dia jaga, orang boleh solat dengan aman. Sebab dia jaga, orang boleh belajar dengan aman. Sebab dia jaga, sebab semua tu dengan izin Allah lah. Dia, perniagaan boleh berlaku, rumah sakit hospital pun tidak diserang dan sebagainya. Jalan-jalan raya pun kereta tak ada masalah bergapa. Ribab, dia jaga sempadan daripada musuh. Ah betapa banyak kebaikan yang terhasil daripada orang yang jaga sempadan. Sebab kalau dia tak jaga, musuh serang, musuh ha bawa senjata, tembok, bom ke apa semua, habis semua sekali. Nak mengaji tak boleh, nak solat tak boleh, nak puasa pun mungkin tak boleh. Ha nak bernikah kahwin pun mungkin tak boleh. Nak buat apa pun memang tak boleh pasal apa? Perang-perang. Ya. Ha, jadi sebab tu besar pahala ni. Para tentera ni kalau dia faham sungguh buat kerja tu, ai besar pahala. Tapi kena ikhlas lah. Kena buat tu kerana Allah lah. Ha, para tentera kita tu yang berjuang di sempadan ni, nah, ha, dia kena berjuang betul-betul dan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Jadi kelebihan orang yang ribat ni Kelebihan orang yang ribat Satu kita baca hadis tadi okay. Orang yang ribat ni Satu hari duduk di sempadan Duduk di sempadan lebih baik daripada dunia dan seisinya Dalam satu hadis yang lain Riwayat Imam Muslim daripada Salman radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ribatu yaumin wa lailah khairun min siyami shahrin wa qiyami wa in mata wa in mata jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu ya wa ujriya alaihi rizquhu wa umina alfattan Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata berjaga sempadan ribat satu hari satu malam lebih baik daripada puasa sebulan dan mendirikan qiyamul lail selama sebulan sekiranya dia mati amalan itu tetap berjalan pahala dia seperti mana yang dia lakukan dan akan diberikan kepadanya rezeki di dalam kubur dan dia diberikan keamanan daripada ujian atau fatan fitnah kubur eh? hmm. diberikan Uh, keamanan daripada fitnah kubur. Dan ini menunjukkan bahawa menjaga sempadan ni fadilat dia sangat-sangat besar. Sangat-sangat besar dan diselamatkan juga daripada hari ketakutan yang terbesar iaitu ketakutan pada hari kiamat. Ha? Ketakutan pada hari kiamat. Sehingga terdapat dalam hadis riwayat Al-Imam at Dua jenis mata yang tidak akan disentuh oleh api neraka. Pertama, mata yang menangis kerana takutkan Allah. Yang kedua, mata yang berjaga di sempadan kerana Allah. Ha, mata yang berjaga menjaga sempadan ha, kerana Allah. Baik, hmm. jadi sehingga Syekhul Islam Ibn Taymiyyah pernah ditanya. Syekhul Islam pernah ditanya. Dia tanya macam mana dia tanya. Okey. Dia tanya mana lebih afdal? Mana lebih afdal orang duduk beribadat di Mekah dan di Masjid Nabawi? Dan di Masjid Aqsa. Tiga masjid. Dia duduk ibadat sama ada Masjidil Haram atau Masjid Nabawi atau Masjidil Aqsa. Mana lebih baik daripada dia duduk di sempadan menjaga keselamatan. Ha. Orang itikah di masjid ke? Orang duduk di sempadan. Itikah juga. Dia itikah cara sempadan lah. Tak, duduk di pos juga. Tegak. Ha. Macam tu ke duduk pos kan? Kita tengok, hmm, dia duduk saja. Eh, Pahala dia usah pada kita tu. Ha, pahala dia tu besar pada kita ni. Ha. Sampaikan salam saya kepada abang-abang tentera di luar sana. <laughs> nah, pasal apa? Pahala tu besar. Okay. Syekhul Islam ditanya, siapa lebih afdal besar pahala dia? Duduk dan itikah di tiga masjid ni ataupun di sempadan? Jawab Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Berjaga di sempadan Lebih afdal daripada Duduk beribadat di tiga masjid ni. Uh seperti mana yang disebut oleh keseluruhan ulama-ulama Islam sehingga dia berkata aku tidak tahu adanya khilaf di kalangan ulama dalam masalah ini bahawa menjaga sempadan lebih afdal daripada beribadat di tiga masjid. Abang berasa jugak ni juga nak sangai jadi jadi askar tapi lewat dah bubar dah nak jadi askar kita doakanlah kepada abang-abang tentera kita tu Agar semuanya bersemangat untuk jaga sempadan kita daripada uh, musuh. Lalu ni sempadan kita bukan sekadar sempadan darat. Kita ada sempadan laut, maritim. Dan kita ada sempadan udara, ruang udara kita juga mesti dipertahankan. Kesemua mereka yang jaga ni, keselamatan kita selama kita duduk ni, mereka dapat pahala. Sebagai mana orang yang duduk bawah dalam ni buat ibadat kepada Allah SWT. Tapi dengan syarat untuk abang-abang tentera kita dengan syarat. Eh, saya bagi peringatan ini agar kita mendulang pahala di saat kita sedang bertugas. Yang pertama, kena ikhlas kerana Allah. Berkhidmat betul untuk negara, tapi niat yang paling utama ialah kerana Allah. Bertugas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat demi agama yang tercinta kita buat demi mempertahankan kedaulatan negara yang mana ini adalah sebuah negara yang berpandukan atau yang agamanya ber, adalah agama Islam sebagai agama persekutuan. Jadi kita buat tu kerana Allah. Eh buat ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia buat kerana negara maka dia tidak mendapat pahala dari Allah sebab dia dia buat kerana negara dia semata-mata. Tapi kalau dia buat kerana Allah, kerana, kerana agama, bangsa dan negara, insya Allah dia akan dapat kerana agama tu adalah nombor satu. Dan negara kita juga kerana negara Islam berpendudukan agama Islam dan majoriti umat kita juga ataupun penduduk rakyat kita adalah rakyat Islam. Jadi kita dah jaga kedaulatan. Okay. Sekarang ni ada juga tentera-tentera cyber kita pagi. Ah, Keyboard warrior, tentera cyber. Tentera cyber ni walaupun dia tak ada dia dia ada dekat SKMM, Suruhanjaya Komunikasi. Dan bersama juga ada tentera-tentera yang volunteer yang jaga pengaruh contohnya serangan LGBT, serangan liberal, serangan sekular, serangan dakyah-dakyah kristianisasi, serangan ajaran-ajaran sesat yang mari bertubi-tubi di alam cyber. Maka orang yang mempertahankan insya-Allah mudah-mudahan dia dikira orang yang bersiap siaga menjaga sempadan cyber daripada musuh-musuh itu menyerang negara kita menyerang minda kita mudah-mudahan eh, kita bergerak ke arah itu tapi nombor satu, cara kita ha? nombor satu ialah ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala okey kalau buat tidak kerana Allah makasih ya sia. Ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam bila ditanya uh, tentang orang lelaki berjihad untuk dapatkan harta rampasan perang. Ada orang berperang untuk dikenang sebagai uh, apa tu? Uh, pejuang. Ada orang untuk mendapatkan kedudukan. Manakah di kalangan mereka orang yang berjuang fi sabilillah? Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya, fa huwa fi sabilillah." Siapa yang berjuang untuk jadikan kalimah Allah itulah yang tertinggi, agama Allah adalah yang tertinggi, maka itulah dia jihad fi sabilillah. Peringatan yang kedua ialah tetaplah bertahan di saat menghadapi musuh dan memperbanyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala berpesan, ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wa dhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu bertemu satu kumpulan musuh, maka tetaplah di tempat kamu. Jangan lari dan berzikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya agar kamu memperoleh kejayaan okay? pesanan yang ketiga di saat kita berada di sempadan atau di medan atau depan skrin wahai para pejuang-pejuang uh, cyber yang mempertahankan Islam di alam cyber okay? senantiasalah melazimi ketaatan kepada Allah dan juga Rasul Waktu kita duduk tu kita kena anggap kita macam iktikaf. Kalau duduk sempadan tu duduk wapus sebab sebenarnya sedang beriktikaf. Kalau masa tu nak baca Quran ke, masa tu nak buat zikir ke, masa apa. Isi masa dengan ketaatan kepada Allah. Masuk waktu salat, salat. Kalau duduk di sempadan boleh salat jamuk, maka salat jamuk. Eh? Jangan tinggalkan salat. Jangan tinggalkan perintah Allah. Walaupun kita bertugas, walaupun pasal apa kita bertugas kerana Allah. Jadi kalau tiba-tiba kita tinggalkan yang lebih af, uh, afdal, yang lebih lebih aula iaitu solat lima waktu, ah tak boleh. Wah hatta kalau terpaksa solat dalam keadaan solat khauf, solat dalam keadaan kritikal, genting, perang nak berlaku, tetap saja kena solat kerana itu adalah tuntutan Allah yang paling besar. Jadi melazimi ketaatan pada Allah dan Rasul adalah kunci mendapatkan pahala yang besar itu. Kalau tiba-tiba pergi ke sana tak salat, Allahu Akbar, rugi. kita duduk sempadan tu dapat pahala sepatutnya. Tapi bila tak salat, rugi. Pasal? Kita telah membatalkan amalan-amalan yang lain. Sebab salat ni dia kira kunci. Settle salat, beres salat, baru beres salat lain. Tak beres salat, maka tak beres yang lain. Okey? Hmm. Dan yang keempat, Al-hadhar min al-ujub wal-igtirar bil-kathrati wal-quwah. Janganlah tertipu dengan banyaknya bilangan tentera dan dengan canggihnya persenjataan kita. Waktu kita duduk di sempadan, duduk jaga sempadan, pergantungan kita sebagai orang Islam yang paling besar, yang paling utama ialah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya walaupun kita ada senjata kita di sebelah kita, tetap kita mohon kepada Allah berdoa jaga salat minta doa kepada Allah ya Allah bantulah kami ya Allah tepatkanlah tembakan kami ya Allah selamatkanlah nyawa kami minta bantuan dari Allah Subhanahu wa taala senantiasa kerana Allah lah yang melindungi kita dan kalau kita boleh buat perkara-perkara yang disebutkan tadi alangkah banyaknya emas-emas pahala bongkah-bongkah pahala yang kita tuai, yang kita kutip, yang kita dulang menjadi khazanah pahala kita di akhirat nanti insya-Allah. Jadi pada abang-abang tentera, sama ada tentera darat, tentera laut, tentera udara dan juga tentera-tentera volunteer kagak dan seumpama dengannya dan juga hari ini tentera cyber yang banyak untuk Islam, bukan orang nak buat kenaya ke Islam ni. Oh tu memang dia pun dapat dosalah. Yang kita ada orang bagi kita tolong jawab bagi pencerahan hujah dan sebagainya Ini semuanya orang yang menjaga kesucian Islam keamanan keselamatan mohon saya doakan kita semua ataupun semua tentera-tentera kita diberikan taufik dan penjagaan perlindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga Allah juga jaga ahli keluarga mereka mereka tinggalkan ahli keluarga mereka tinggalkan anak saudara mereka bersendirian di perbatasan Demi untuk menjaga keselamatan kita Maka kita doakan Agar Allah menjaga ahli keluarga mereka okay? Itu adalah kelebihan yang sangat besar Di sisi Allah Jaga sempadan Walaupun kita tak ada perang Tapi pahala itu tetap ada Nombor ke-28 Cabang iman yang ke-28 Tetap melawan musuh dan tidak lari dari medan perang Ini kita dah sebut tadi Ini juga cabang iman Firman Allah SWT dalam surah Al-Anfal ayat yang 45 ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu oh. wahai orang-orang yang beriman apabila kamu bertemu dengan satu pasukan musuh maka teguhkanlah hati kamu tetap ada pada kamu dan dalam masa yang sama Allah pesan wadhkurullaha kathiran dalam keadaan tu berzikir banyak-banyak kepada Allah Mudah-mudahan Allah bantu kita, Allah hantar bantuan dan Allah menangkan kita ke atas musuh. Ya. Okay. Allah menangkan kita ke atas musuh. Ya. Okay. Dan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Idza laqitumul ladina kafaroo zahfan fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawma idzin duburahu illa mutaharifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin." faqad ba faqad ba abi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir wahai orang-orang yang beriman apabila kamu bertemu dengan orang kafir yang sedang menyerang maka janganlah kamu berpaling dari menentang mereka sesiapa berpaling dari menentang mereka pada ketika itu kecuali dia bergerak ke arah lain untuk berperang menyusun tipu muslihat atau hendak menyatukan diri dengan pasukan lain maka sesungguhnya dia tetap mendapat kemurkaan Allah ya eh? dan tempatnya adalah neraka jahanam setelah seburuk-buruk tempat kembali okey hmm <coughs> jadi Allah Taala suruh kita tetap kalau cuma musuh jangan lari depan kita tu sama ada syahid ataupun menang eh? syahid ataupun menang kalau dua-duanya akan membawa keberuntungan eh? orang nampak kita Allah oh, kasiannya dia tak dia yang pergi tu mungkinlah tersenyum gembira Lebih gembira daripada dia hidup Kerana orang yang mati syahid Sebaik saja nyawa dia terpisah daripada badan Maka dia sudah berada dalam syurga Allah SWT Berada dalam burung, tubuh burung berwarna hijau Berterbangan bebas di dalam syurga Allah SWT Ini orang kelebihan mati syahid ni Kalau dia menang, Alhamdulillah Kalau dia syahid, Alhamdulillah Ni syahid ataupun menang دن الله سبحانه وتعالى برفرمان يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم عشرون صابرون يغلبوا مائتين وإن يكن منكم مائة يغلب ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مائة صابرة يغلبوا مائتين وَإِيَّكُمْ مِنْكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُ أَلْفَيْنِ بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُمَا الصَّابِرِينَ Wahai Nabi, galakkanlah orang-orang yang beriman itu untuk berperang. Dan jika ada di antara kamu 20 orang yang bersabar, nesaya mereka dapat menewaskan 200 orang. Dan jika di antaramu ada 100 orang, nesaya mereka dapat menewaskan 1000 orang dari golongan orang yang kafir disebabkan mereka kafir, menyebabkan mereka... mereka, mereka orang yang kafir itu tidak mengerti. Sekarang Allah telah meringankan kepadamu dan dia dia mengetahui bahawa padamu ada kelemah kelemahan. Oleh itu jika ada di antara kamu seratus orang yang sabar, nescaya mereka akan dapat menewaskan dua ratus orang. Dan jika ada di antara kamu seribu orang, nescaya mereka dapat menewaskan dua ribu orang dengan izin Allah. Dan ingatlah Allah beserta orang-orang yang sabar. Nah, ini menunjukkan bahawa Walaupun Allah memerintahkan duduk di mana perang, Allah tidak meninggalkan begitu saja. Kan kita dah sebut dah ada tiga golongan yang Allah jamin Allah akan bantu dia. Yang pertama orang yang berjihad fi sabilillah, yang kedua hamba yang nak menebus dirinya daripada tuan dia, dia cari duit untuk tebus diri dia, Allah akan bantu dia dan yang ketiga ialah orang yang berkahwin nak jaga kehormatan. Allah bantu orang-orang ni. Jadi Allah bantu orang berjihad ingat Walaupun jumlah kita sedikit, kalau zaman dulu satu nisbah sepuluh, Allah bantu. Kalaulah ni mungkin kita lemah, Allah bantu juga satu nisbah dua. Tapi apapun tetap ada bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang beriman kepada Allah sabar, tetaplah pendirian, tetaplah keteguhan dan mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Nih itulah yang dapat kita kongsi pada hari ini dari antara cabang-cabang iman. Ada tiga cabang iman yang kita kongsi pada hari ini. Yeah. Berkaitan dengan jihad Berkaitan dengan menjaga sempadan Dan berkaitan dengan Tetap pada kedudukan apabila bertemu dengan musuh Semua ini adalah perkara-perkara yang besar dan agung dalam agama kita Dan dia merupakan kemuncak kepada ketaatan Kita dah baca tadi Baik-baik syair dari Abdullah Ibn Mubarak Yang membandingkan bahawa Kalau uh, ibadat mereka mengalirkan air mata Maka jihad kami mengalirkan darah Maka kedua tu sangat jauh perbandingan dia kerana air mata membasahi pipi mereka sedang darah kami membasahi leher kami dan akhirnya nyawa yang melayang harta pun tak balik mana semuanya kerana Allah Subhanahu wa taala kita doa kepada Allah agar kita diberi pahala jihad fi sabilillah Allah kurniakan kepada kita anugerah mati syahid walaupun kita tak tahu macam mana dia berlaku tak berlaku di badan jihad kurang-kurang kita dapat pahala mati syahid. Tapi bagi abang-abang tentera, bagi tentera-tentera yang bertugas di luar sana, saya doakan mudah-mudahan Allah lindungi kita semua. Terima kasih bagi yang menjaga kita dan juga mendulanglah pahala dengan mengikhlaskan kerja kita kerana Allah dan isilah masa-masa setiap bertugas itu dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan disia-siakan tawaran Allah yang begitu berharga dan begitu bernilai kerana kita suka kepada perkara-perkara yang yang lain dalam urusan dunia kita tinggalkan pahala-pahala yang besar sedang pada hari akhirat pahala-pahala itu sangat-sangat dicemburui eh, oleh oleh orang-orang biasa macam-macam kami ni kita tengok Allah oh ruginya kita dulu tak masuk askar boleh jadi gitu kali eh, boleh jadilah uh, orang tapi kita bahagian ilmu ada juga. Ilmu pun sebahagian daripada jihad. Pasal kita nak menjaga keaslian agama. Ilmu pun jihad juga. Tentera pun jihad juga. Apa pun maksud kita semua ialah kita nak jaga keaslian agama kita. Seperti mana Allah turunkan kepada Nabi SAW. Seperti mana Nabi SAW ajar kepada umat dia. Kita berjihad untuk menjaga agama ini. Dari sudut aslinya tidak diceroboh oleh orang kafir dengan tanah dan juga uh, kekuasaan kita juga jaga dia daripada diceroboh oleh orang-orang yang memusuhi Islam dari soal pemikiran dan juga kefahaman ya eh? mudah-mudahan Allah berkati kita semua so, eh? ada soalan oh soalan kita tengah semangat ada soalan lagi ya eh. ada sedikit golongan yang hmm hutan hmm. Ah. Dia nak pergi berperang di negara yang ada jihad. Okey, negara kita aman. Pertama, jihad ni ada kategori. Jihad kategori nombor satu, jihad fardu ain. Jihad fardu ain ni bila musuh masuk dalam negara kita, maka semua orang masa tu kena pertahankan. Jadi fardu ain bagi setiap orang mempertahankan agama dia, mempertahankan negara dia. Fardu ain dah masa tu. Jangan kata ayah tak ada orang suruh pun aku musuh dia depan kita dah maka kita kena pertahankan. Okay? itu fardu ain. Yang kedua fardu kifayah. Fardu kifayah ni ada pasukan nak pergi berjihad, pemimpin kata okey kita akan buat kita akan pergi berjihad di medan jihad sekian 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 maka kita minta wakil daripada ketua-ketua keluarga hantar wakil keluarga pergi. Maka dia pun hantar anak-anak muda ke apa semua pergi. Orang tua tunggu kat rumah tak pergi. Maka hak pergi itu menggugurkan kefarduan ke atas orang yang tak pergi. Dia panggil fardu kifayah. Satu lagi dipanggil jihad tatawu. Jihad yang dia memang nak suruh. Dia tak ada. Pemain perintah dia tak ada nak pergi. Dia pun tidak musuh pun tak masuk. Ni jihad di tempat lain. Jihad dia, dia nak menawarkan dirinya untuk jihad. Jawapan dia boleh tapi dengan syarat yang begitu ketat. Pastikan tempat tu betul-betul jihad kerana jihad ni dia ada dawabit. Dia ada apa tu? Dia ada uh, dawabit lah. Rukun dan syarat uh, skema kayu ukur dia nak kata tu jihad. Pertama sekali mesti clear. Dia di bawah pemerintahan Islam yang jelas. Yang kedua, matlamat dia pun jelas. Mesti kerana agama. Kalau kita kata orang pergi berjihad, contohnya di hari itu musuh ISIS. ISIS tak tahu siapa dia ketua masa tu. Nak pergi perang, kita dengar sahabat-sahabat di -sahabat dekat Syria pun kata, jangan datang, jangan datang. Sebab masa tu tak jelas, tak clear. Kalau Tapi kalau macam contoh, Bosnia dulu lawan Serbia, Herzegovina, Tentera kita pun hantar wakil untuk bantu uh, Bosnia. Masa tu Arab Saudi pun hantar tentera. Siapa buka ruang, siapa dia nak pergi menyertai uh, jihad di Bosnia, melawan orang-orang kafir, maka kerajaan Saudi hantar pergi bantu saudara-saudara uh, di Bosnia. Masa tu pemerintah dia clear, jelas, lawan orang kafir pun jelas, dengan ni pun jelas, semua jelas. Ha, yang tu bila ada seorang sahabat ustaz kita tu kan yang pergi dia masa tu duduk belajar di Madinah. Daripada Madinah dia pergi join masa tu uh, untuk jaga-jaga dia macam macam Malcolm kita pergi, Malcolm pergi kat Bosnia. Tu sebahagian dia panggil jihad yang uh, termasuk boleh kata fardu kifayah ataupun boleh juga kita kata orang tu pergi dengan uh, panggil uh, tatawu' dia, dia pergi. Dia nak menawarkan diri. Bos, saya nak pergilah. Ha, uh, tuan, saya nak pergilah. Dia menawarkan diri dia untuk pergi. Kalau orang dia betul terpilih, jadi dapatlah pahala jihadnya. Ha, tu mesti jelas. Jelas tempat tu betul-betul kelayakan cukup syarat untuk dikenali sebagai jihad. Kalau saja-saja pergi, tak tahu mana, patu ikut orang campur, perang dengan siapa pun kita tak tahu. Ketua kita siapa pun Ha, itu tak payah. Sahabat-sahabat kita di Syria dulu, orang-orang ahli sunnah ke apa semua, Masa tu mereka tak bagi Saya ada saudara di Indonesia juga Dia kata dia jumpa orang sana, orang sana tak bagi Yang pergi-pergi tu Wallahu ta'ala alam Kita pun tak tahu Mudah-mudahan mereka tu adalah bahagian mereka di sisi Allah ha? Kalau di atas niat mereka yang baik Tapi sebenarnya kita nak kata Jihad ni bukan isu main-main Bukan kita boleh pilih Aku nak pergi tak? tak? Mesti ada ketua yang jelas Mesti ada matlamat yang jelas Mesti ada strategi yang jelas Kita bukan nak pergi bunuh diri tak? Islam ni berjuang nak menang. Nak menang. Dia berjuang pasal apa? Menang tu kita menyebarkan. Bukan pergi aku pergi memang tujuan nak mati tapi nak Islam tu tersebar. Kalau nak mati saja-saja tak bawa senjata, tak bawa gap pergi bunuh diri, tak Allah Taala kata wa aiddulahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah supersiapkan kekuatan Allah suruh persiapkan kelengkapan. Pasal apa? Supaya bila musuh tengok, muka kamu dia jadi takut. Jadi ada dawabit, ada prasyarat untuk nama kita nak kata jihad. Nah, dalam sesebuah negara, yang paling clear ialah tentera kita. Siapa yang nak, rasa nak berjihad, sign, pergi sertai tentera. Jangan pergi jalan, ikut jalan, kot jalan tikuh ni. Pergi, okay. pergi sign ikut tentera. Pasal kita ada pemimpin pemimpin kita pun orang Islam. Pemimpin kita pun taat Allah dan Rasul insya-Allah. Nah, dia masih lagi berjuang atau dekat, dekat logo kita pun jelas ada Allah ada Rasul. Itu logo tentera kita, logo polis kita. Kalau rasa nak masuk tentera umur muda pergi. Kalau pergi, masuk askar Wataniah, ha, askar Skraila, masuk askar Wataniah pergi. Ha. Pergi. Tapi kena tahanlah. Saya pun hari tu cita-cita nak masuk juga tapi lawan ni dengan darah tinggi muka apa jadi. Muka. Hmm tak tahulah kita ni nak main skipping pun letih nak nak kawak lagu mana rebah belaping tengah padang <laughs> Nah maknanya apa ada jalan yang jelas kalau dia nak pergi ha, bukan main-main gitu jihad ni pintu besar dia melibatkan nyawa dia melibatkan harta dia mesti di bawah pemimpin yang jelas ada strategi yang jelas ada matlamat yang jelas dan semua tu mesti kembali kepada meninggikan agama Allah Subhanahu Wa Taala Wallahu ta'ala alam Baik Tak ada soalan tak? Oh. Sekarang itulah yang dapat kita sebut pada hari ini Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Sekali lagi terima kasih kepada pihak PQDM Untuk sesi kali ini Apa Yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala Yang lemah, yang kurang, yang salah itu daripada kekurangan saya Mohon dimaafkan Andai tersalah bicara, tersilap kata Apapun kita berdoa kepada Allah Agar setiap tutur kata menjadi butir-butir pahala yang akan kita kutip hasilnya di akhirat sana insyaallah wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh